biarpun berbeza, namun kita tetap sama. Saya tidak perlukan simpati, tapi saya hanya mahu mendidik anak bangsa saya. Cikgu Amrim merupakan seorang guru yang dedikasi, rajin, hebat dan sentiasa mengutamakan penyediaan rancangan pengajian harian sebelum masuk ke kelas. Beliau sentiasa berusaha untuk mempertingkatkan diri sendiri kerana beliau ingin membuktikan kepada anak muridnya kalau cikgu Amril boleh berjaya. Bermaksudnya, anda pasti pun boleh berjaya. Biarpun fizikalnya nampak sempurna, namun susuk tubuh ini merupakan seorang guru yang sangat istimewa. Tidak mampu mendengar, namun mampu menyentuh hati setiap anak muridnya. Suaranya mungkin tidak bergema di bilik darjah, akan tetapi ilmunya mengalir dalam diam menyuluh cahaya ke dalam jiwa. Merupakan seorang pendidik kategori ketidakupayaan pendengaran. Kisahnya sangat luar biasa. Di sebalik senyap, ada seribu bahasa cinta. Di sebalik kekurangan, tersembunyi keupayaan yang luar biasa. Nama saya Iku Amri. Saya mengajar di EKPK Jalepi. Saya anak ketiga daripada empat adik-adik itu minta awak, awal tu tu olah caci teka dalam family. Bagi mu tu tahu ibu caya panggil panggil ambil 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 tapi caya bawa tak tengok. Jadi ibu caya bawa caya pergi ke hospital. Caya pergi pergi ke hospital. Mula mula caya mau tinggal. Mula mula bawa Mula mula belajar pakai jalan. Mula mula ibu caya kita pergi mau macam tu untuk bertekap. So kita pergi ke terapi betul Dan terapi ada lagi terapi tu ini terpanggil ITPG awal dari umur empat tahun sampai terkalah kami kena bertekap pada tu apa yang kena pada tu jalan. Sikapnya yang ramah mesra menjadikan beliau sangat disenangi dan mudah bekerjasama. Meskipun tutur katanya bukan dari suara tetapi daripada jiwa. Bahasa isyarat menjadi jambatan penghubung, ia bukan penghalang kerana keikhlasan itu sentiasa sampai walau tanpa bunyi. Dalam diam, beliau mengajar dengan terang. Dalam sunyi, beliau membimbing dengan tenang. Bukan kekurangan yang mendefinisikan siapa beliau, tetapi keikhlasan hati serta semangat yang melimpah ruah itulah yang menjadikan beliau luar biasa. Inilah seorang guru ketidakupayaan pendengaran yang mengajar bukan sekadar ilmu tetapi juga makna kehidupan. Saya merupakan salah seorang guru yang menjadi pengawas SPM beliau. Dan saya ingat lagi pada masa itu, saya terbaca karangan bahasa Inggeris semasa beliau menjawab exam dalam karangannya, saya dah nampak bakat dan potensi Cikgu Amril. Beliau seorang pelajar yang sangat bijak dan pandai. Saya mengenali beliau dari tahun 2018 lagi. Dari saya kenal dua dahulu sehingga sekarang, sifat beliau seperti um, beliau yang sekarang uh, sentiasa mengutamakan kejayaan beliau. Beliau sering berjumpa dengan pihak pentadbir untuk berbincang. Menyelesaikan masalah tersebut ialah dengan berdoa uh, untuk memastikan masalah yang dihadapi itu boleh temui jalan penyelesaiannya. Beliau juga uh, berkongsi masalah beliau dengan kawan-kawan <coughs> beliau, rakan sekerja. Dengan cara itu, masalah terapi akan berkurangan. Cikgu Amril ajar dengan cara yang seronok. Cikgu suka menggunakan gambar, permainan dan video. Seronok, saya mudah faham. Cikgu Amril sabar dan ceria semasa mengajar kami semua. Cikgu Amril bukanlah guru yang garang, tapi beliau tegas dan mesra semasa mendidik kami. Cikgu Amril sangat baik dan tidak garang semasa mengajar di dalam dan luar kelas. Cikgu Amril sentiasa bagi bimbingan untuk kami semua. Saya suka Cikgu Amril sebab pengajaran Cikgu Amril tak bosan dan sangat menyeronokkan. Cikgu Amril pandai ajar kami semua. Cikgu Amril kelakar dan sabar semasa mengajar kami. Biarpun berbeza dengan guru yang lain, namun semangat menabur bakti pada generasi akan datang tidak pernah terlupa. Segala kepahitan, segala cabaran yang ditelan dengan senyap tidak menjadi alasan untuk berhenti tetapi menjadi sebab untuk terus melangkah dengan keupayaan yang terbatas pada zahir beliau membuktikan potensi itu bukan milik tubuh sempurna tetapi milik hati yang tabah dan jiwa yang besar dalam dunia yang sering menilai dari luar beliau memilih untuk mendidik dari dalam dengan kasih sabar dan hikmah inilah wajah sebenar seorang pendidik keupayaan berbeza tetapi potensi tetap sama. Semua ialah saya lebih kepada murid-murid. Sebab mana guna TDI baru main cambai belajar, mereka tak nak kalah. sekolah lelaki itu tahu lah, ke mana kamu perlu perhatian, mereka perlu paket yang lebih tinggi, tempat hidup ini, saya tak pernah pucuk murid-murid. Saya pucuk melalui tindakan saya kita boleh cakap pada murid tapi kadang murid tak nak cakap kita lah so kita kena ada aci tak tahu aci apa sama-sama kadang kami balik kami belajar balik ini aja berkata cuci dulu aci aci murid kita mesti main aci aci main luar macam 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 Biarpun berhadapan dengan cabaran sebagai guru pendidikan khas, namun beliau tidak pernah lupa akar kekuatan dirinya seorang guru yang dahulu menghulur cahaya saat beliau dalam gelap yang kini digelar mentor dalam perjalanan kerjaya fizikal mereka berbeza seorang mendengar dengan telinga satu lagi dengan hati namun mereka berkongsi jiwa yang sama iaitu jiwa yang percaya bahawa pendidikan itu bukan sekadar kata tetapi rasa dan cinta yang tulus kepada insan istimewa. Dalam perbezaan, lahirlah kekuatan. Dalam kekurangan, tumbuh keikhlasan. Kerana sebenar-benar ilmu yang sampai dari hati akan menyentuh lebih jauh daripada suara. Inilah semangat seorang guru OKU yang menyalakan pelita harapan walau dahulu pernah disangka gelap jalan. kesempurnaan yang ada padaku bukan tembok pemisah untuk memahami mereka. Kami mungkin berbeza pada rupa, suara dan cara. Namun jiwa kami satu, nadi kami serupa. Dan sebelum aku bergelar pensyarah, aku juga pernah berada di tempat mereka, iaitu seorang guru sekolah yang mengajar murid istimewa. Kita boleh mencari macu, apikit, kapuk, ilmu, kak, kalau nak tanya kit, lah nak malu. Ia seperti kultur cok. ya ada pelbagai bagai orang. Oh, lah. Ada kalau saya cuci belajar, lah cuci mau paham belajar di sini dan banyak belajar dari pada kau-kau kau-kau. Tapi tak mana be, tak tak kelak saja. Percaya dapat tak percaya kau, pecah percaya lain. Yang paling utama tapi mui bak mereka banyak berbatu saja buka cuma ala ya saya boleh paham komunikasi mereka yang paling lama enam bulan boleh paham apa cakap yang paling cepat 3 minggu mula mereka tak sama ada yang petak ada yang kecil saya saya pakai oki ok saya tak boleh tu dia diam saya mesti tanya-tanya raja cakap-cakap cakap tanya, -tanya mereka supaya boleh kenal parti mula sebab JB ni tengah tertakam letak letak tuala. Tu ya ambil macam yang lama tu tu cuas, tu tu kat diri di hati kula kula buat Okey, bila saya berkecimpung dengan dunia pendidikan khas, mengenali murid-murid saya yang daripada pelbagai ke keupayaan, maksudnya ada yang masalah pembelajaran, ada yang masalah pendengaran, ada masalah penglihatan, memang saya tak nafikanlah potensi mereka ini berbeza. Walaupun mereka ni ada ketidakupayaan, tapi sebenarnya mereka ada kelebihan yang tersendiri dan kelebihan itulah yang kita nak gilap supaya mereka hidup standing dengan golongan tipikal. Patut saya kata dengan pelajar saya yang ambil kursus pendidikan khas ini, you kena kreatif. Sebab murid you dah daripada berbagai kategori, berbagai ketidakupayaan. So rancangan pendidikan individu tu tak maksudnya masing-masing ada yang tersendiri. Ha, sebenarnya saya dah kenal Cikgu Amri ni dari zaman sekolah lagi. Masa saya menjadi guru di sekolah, kebetulan masa tu dia ambil SPM. Ha, kebetulan bila saya masuk IPG pun jumpa dia lagi. Jadi bila kita menerima murid yang ada masalah pendengaran macam ni, so pendekatan kita berbeza sebab mereka ni visual learner. Jadi kita perlukan bahan bantu yang sesuai. Selain daripada kita menggunakan isyarat yang betul, yang tepat, sebab tu macam kami di IPJ Ilmu Khas, bila kita guna kaedah komunikasi seluruh. Kita guna ekspresi muka, uh, body language, bacaan bibir. Itu semua membantu untuk menyokong uh, pengajaran kita di dalam kelas. Lepas itu, di samping-samping itu, faktor-faktor luaran juga perlu diambil kira. Contohnya, kelas kita jangan duduk letaknya di tepi jalan besar. Lepas itu, dalam kelas tu sendiri, kalau boleh biarlah uh, yang kedap bunyi. Mereka bukan sekadar anak-anak didikku tetapi mereka adalah cermin ketabahan pantulan semangat yang mengajarku erti sabar erti kasih tanpa syarat dan erti perjuangan yang tidak pernah meminta simpati Aku berdiri bukan untuk mengajar semata tetapi untuk belajar bersama dari mereka yang diamnya mendidik geraknya memberi makna kerana keupayaan itu bukan pada apa yang kekurangan mahupun perbezaan tetapi pada cahaya yang terpancar dari dalam dan setiap daripada mereka tertanam benih potensi yang hanya perlu disirami dengan percaya dan dituai dengan kasih sayang untuk bergelar seorang guru. Bila you masuk bidang pendidikan khas, menjadi guru pendidikan khas, pertama yang mesti ada kena sabar. Sebab kita nak menerima, nak mengajar murid yang berbagai ketidakupayaan. Memang kita menyediakan RPH seperti yang ditulis, yang kita dah rancang. Tapi dalam pada yang sama, kena kreatif. Dia perlu guna ICT, Information, Communication dan Teknologi. Dulu-dulu kita -dulu, -dulu pakai murid, kita cakap, kita betul-betul perlu cikgu pada macam itu saya banyak kita nak cakap cukup. Dekat cukup banyak berpatu saya. Buat lah saya malu. Berani kan diri. Aku boleh hadapi apa-apa cubalah di sini. Dan tiba awak cari kawan yang betul. Kawan yang betul boleh pimpin awak. Boleh patu awak. Kawan yang tak nak, ambillah awak. Satu soalanlah yang biasa saya terima bila saya menjadi guru kan kerisauan ibu bapa. Jadi sebagai guru kita pun tak boleh nak ramalkan kan apa yang saya boleh sebutlah didiklah anak-anak ini. Berilah pendidikan yang sesuai dengan kemampuan dia. Kita tak tahu dia ya, anak kita yang jadi doktor, yang jadi engineer tu pun belum tentu boleh jaga kita masa tua-tua. Tengok-tengok anak yang MPPK inilah yang jaga kita masa kita tua. Sebab itu, jangan di kesampingkan anak-anak ini. Berilah pendidikan yang sesuai. Guru yang baik bukan sekadar menyampaikan ilmu, tetapi menyalakan jiwa dalam diri pelajarnya. Berbekalkan semangat iltizam yang tinggi, beliau hadir bukan sebagai insan sempurna, tetapi sebagai obor yang menyinari ruang gelap perjuangan anak-anak didiknya meskipun kekurangan yang ada dalam diri menjadi teman hidup. Namun, itu bukan penghalang, malahan ia kekuatan yang memacu kejayaan. Dalam diam, beliau mendidik dengan hati, membimbing dengan jiwa dan menginspirasi dengan teladan. Inilah kisah seorang guru istimewa yang membuktikan potensi tidak pernah kenal sempadan fizikal asalkan jiwa terus menyala dalam dirinya, ia akan terus berdiri teguh menyampaikan ilmu untuk anak didiknya. Kesedaran tu sebenarnya bermula daripada kucing kami. Kucing kami yang bernama Rizky, kita dapat tahu that dia ni sebenarnya pekak dan kemudian sebab saya mulakan you know, kelas belajar bahasa isyarat ni sebagai salah satu daripada usaha kita untuk promote diversity and inclusion. Kita panggil Teacher Amril untuk datang ke Rocky Skate Club dan sambutan sangat menggalakkan. Pada masa itu, saya cuba kerja tanya masa. Tapi kita lah macam, okeylah saya mahu cuba lah cuba. Sebab tempat yang kerja luar. Tapi nak ini free time, kerja luar. Jadi hmm, itulah cuma mulai menyakj baik jalan selama tahun-tahun lebih. Kemudian pejabat pagi itu pada macam pinak hanya bermain caya peliwah itu menyebabkan bagi kepada umum. Saya mempunyai seorang anak yang OKU okay juga, so itu yang mendorong saya untuk mempelajari bahasa isyarat bersama dengan Cikgu Amri. Memandangkan Cikgu Amri adalah seorang cikgu yang berpengalaman dalam mengajar bahasa isyarat dia menjadikan pembelajaran untuk sign language ni sangat-sangat mudah dan fun kan uh, dalam uh, environment yang kita boleh terima kan saya pun ada jumpa dengan cikgu lain so bila kita jumpa dengan cikgu lain uh, kita rasa macam memang saya tak boleh belajar ni memang sangat susah tapi dengan cikgu Amril ni kita rasa macam kita boleh faham kita boleh relate itu ini memang tak ada sedikit banyak kerja dan hidup so kena utamakan kerja sekolah sebab kerja sekolah itu kerja artistik saya so apa waktu sekolah seperti hari Rabu dan Aas macam-macam itulah saya berwakil masyarakat untuk perkara lain termasuk Cikgu Amri adalah seorang yang ceria dan mudah didekati dan beliau sentiasa memberikan pertolongan terutama sekali berkenaan dengan bahasa isyarat. Apabila kita nak belajar bahasa isyarat, beliau sentiasa bersedia untuk membantu kita. seperti Kementerian Pendidikan sendiri mereka telah uh, menyediakan pelbagai pendidikan contohnya dari peringkat prasekolah, kita ada uh, pra PPKI PPKI ini adalah program pendidikan integrasi untuk anak-anak yang di bawah umur dan kemudian untuk yang sekolah kebangsaan ada program PPKI program pendidikan khas integrasi dan juga ada SKPK sekolah pendidikan khas iaitu sekolah untuk sekolah kebangsaan sekolah menengah dan juga program inklusif Ha, ini untuk mereka yang bagus uh, akademiknya so mereka boleh belajar bersama dengan murid tipikal. Tu kalau kita tengokkan sekarang ni kalau di wilayah ni sendiri budu bangsa ni saja ada 29 sekolah yang ada program PPKI. Ha, jadi pada saya program-program ini sangat bagus dan insyaAllah macam anak-anak ini selepas habis sekolah mereka boleh terus bekerja mengikut kupaya mereka. Dan pada saya pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat juga menyediakan peluang-peluang. Itu adalah satu cara untuk membantu peluang ini. Ada beberapa pasukan yang boleh diberi kepada sekolah-sekolah. Alat-alat pertengahan termasuk bateri, netium dan perlindungan sekolah bilik kejap juala untuk menyelakkan gangguan juala juak. Kalau itu mula-mula batal peringatan mencit ada apa-apa apa mencit beli, ia tak boleh tikunak. So kalau boleh ilmu, beli ilmu macam mana mau dipe mencit beli dah bala-bala untuk membagi. Kalau itu masalah berbalas -ber -ber jalan, ada banyak pidap-pidap-pidap bila bila cuba ya, cuba ya cuba ya lah, tambah tiku, tambah ppm, pepatu penyulit mulai air ini kerana mereka bertambah ramai pada dari takut ke takut tu kepakalat ke dengan dengan tipe dekat buat macam ini. Apabila kita menyebut dan membincangkan uh, berkaitan dengan ihsan ini, tentunya kerajaan uh, sangat memberikan perhatian kepada golongan uh, kurang upaya ini ataupun dalam konteks muridnya, murid berkepulauan pendidikan khas. Kerajaan memberikan peruntukan iaitu allow murid berkepulauan pendidikan khas. Ini murid dapat RM150 sebulan. Selain daripada itu, rancangan makanan tambahan RMT juga diberikan kepada mereka dan MBTK yang tinggal di asrama akan menerima makanan dengan percuma. Begitu juga dengan bantuan kumpulan wang amanah pelajar miskin bagi MBPK yang layak kita tetap berikan. Kita kenal pasti apakah alat-alat sokongan untuk mereka bergerak. Apakah alat-alat sokongan untuk mereka belajar. Begitu juga kepada guru-guru yang berstatus OKU ini. Dan dalam konteks guru itu sendiri sebagai orang tidak upaya, mereka juga berada dalam konteks madani dari dari sudut ehsan dengan diberikan ruang yang sama rata bersama dengan guru-guru titik lain. Mereka juga diterima belajar di institusi pengajian tinggi dan juga di IPG dan mereka ini dilatih untuk menjadi guru kepada Murid-murid tipikal ataupun murid-murid berkeperluan pendidik khas. Maknanya bukan guru pendidikan khas tu mesti akan mengajar murid khas. Mereka juga akan keluar mengajar murid-murid tipikal, ya di luar sana. Kita di Mawi ini kita ada 38 skim bantuan. Secara umumnya kita ada kluster pendidikan, kita ada kluster kebajikan, kita ada kluster kesihatan. Jadi bantuan itu secara menyeluruh dan yang kita kena ambil perhatian, bantuan-bantuan ini tidak menafikan hak untuk golongan PKU. Contohnya kita ada bantuan mana-mana anak kecil yang, yang contohnya memerlukan pusat terapi, autism, disleksia dan sebagainya kita bantu. Dan kita ada juga skim bantuan untuk roda tiga. Roda tiga ni maknanya kita mengkhususkan kepada mana-mana OKU yang memerlukan bantuan dia ada dalam dua keadaan. Pertamanya untuk kehidupan mereka sebab kadang-kadang mereka ni nak bergerak nak naik motor roda tiga dan dia memerlukan kos yang besar sebenarnya sebab motor roda tiga ni dia bukan sekadar beli motor dia kena pula ada ubah suainya, proses-proses dia yang ni memang kita khususkan untuk OKU dan dengan motor itu juga kadang-kadang mereka gunakan untuk berniaga dan selain itu juga, kita juga banyak memberi bantuan kepada OKU ini melalui bantuan-bantuan kepada NGO, pertubuhan yang bagaimana mereka gunakan bantuan-bantuan ini untuk mereka gunakan sebagai program-program kepada OKU sendiri. Saya berharap Cikgu Amri ini dapat membimbing MBBK ini sehingga berjaya dan cemerlang macam beliau. Ibu bapa perlu menguasai bahasa isyarat dengan menghadiri kelas-kelas yang um, disediakan oleh mana-mana um, pihak supaya um, mudah ada hubungan antara ibu bapa dan anak. Saya sangat-sangat menggalakkan untuk masyarakat kita ni belajar bahasa isyarat sebab kita tak tahu bila kita akan berdepan dengan dengan mereka. So ini adalah salah satu skill yang saya rasa kita semua kena ada. Mak, ayah, nenek, datuk, adik-beradik semua kena belajar bahasa syarat supaya masalah komunikasi ini tak berlaku. Jadi pendendahan intervensi awal tu sepatutnya bermula daripada rumah. Perbincangan di meja makan, bersembang, semua guna bahasa syarat. Jadi sebab tu peranan ibu bapa sangat penting untuk usia dini, usia awal. Kemudian bila masuk sekolah, disambut dengan guru-guru. Jadi insyaAllah anak-anak ini boleh berjaya seperti orang lain tentunya kita mempunyai harapan, sasaran, target, goal untuk meletakkan MBPK ini berada pada tahap semaksimum mungkin setaraf dengan dunia. Dari masa ke semasa kita sentiasa melihat contoh dalam konteks bahasa isyarat sebagai contoh. Ya, kita melihat beberapa kod tangan yang kita bangunkan seperti kod tangan ibadah terutama bagi murid-murid yang tidak upaya mendengar mereka juga perlu bersolat jadi di bahagian pendidikan khas Kementerian Pendidikan Malaysia kita sentiasa melihat apakah pembangunan-pembangunan apakah sasaran-sasaran baharu supaya MBPK ini mereka boleh dipasarkan ataupun mereka boleh menjadi seorang anak yang soleh menjadi seorang ahli masyarakat yang berguna kepada negara Jenai Penah Lajik Bojak dengan muni-muni ketika kak mereka lagi memerlukan kad Kalau Kerana kamu tak ada, siapa boleh tolong mereka. Jadi, kita terpakai tiku dari ilmu. Macam mana mahu mempertikat kad kualiti PDP. Kita buat mereka faham apa yang kita ajak. Kita pakai kita mesti macam mana tinggi. Tak penat, rasa penat dia pandai duduk di bilik-bilik